Tadi saya agak tertarik dengan Brother Arif punya cakap pasal taksonomi. Taksonomi sendiri dalam bidang bio marine. Sebab saya sendiri sebagai biological science student, memang kita sendiri kena ambil subjek taksonomi. Dan saya masih macam, kenapa kita kena belajar pasal nama-nama spesies marine biology ni? Sebab memang banyak taksonomi tu kita kena tahu dia punya family, order, genus, spesies dia. Boleh saya tahu apa itu kepentingan taksonomi itu sendiri, Brother Arif? Oh, okay. Kenapa kita perlu belajar taksonomi? Kenapa kenapa perlu kita tahu salasilah dia punya family semua kan, grup semua kelas kan? Salah satu sebab dia ialah dulu the first person kot yang, bukan the first lah, antara person yang famous dalam mengtaksonomikan those animal adalah Linnaeus. So bila Linnaeus nak buat nak characterize kan those animal, dia tak tahu, dia just letak physical tau. So macam contohnya apa yang nama dia tu, okay, contohnya policeta ialah untung-untung, kalau korang tak tahu. So poli, nama dia poli banyak, ceta ialah bristle hair ataupun bristle leg. So policeta, dia nak letakkan karakteristik untuk membezakan antara one animal to another animal, dia letakkan nama. So daripada situ kita boleh bezakan, okey, ini nama A untuk nama species A untuk nama A, dan species B dengan karakteristik yang lain kita letakkan nama B. So daripada situ dia bezakan nama. So bila dia tengok policeta ni, dia tengok, eh, ada policeta yang paling besar. So dia beritahu, okey, policeta species A, so policeta species B. So kalau kita tak buat taksonomi, kita akan berkeceramukkan organisma dekat dalam dunia ni. Contohnya, kita tengok fizikal kita. Kita tengok kita ada tangan kan, kita ada mata semua kan. Boleh ke kita letak dalam satu kumpulan dengan turtle yang dekat soalan ni? Kita ada cukurang ke? So, nampak? The function of taksonomi ialah kita boleh membezakan dan kita boleh belajar apa ni, karakteristik sesuatu organisma. Short question, short answer lagi satu, ialah kita nak tahu over the time certain animal akan berlaku evolution. So kalau kita tak buat taksonomi dari sekarang, contohlah 1000 tahun akan datang, 2000 tahun akan datang, certain organisma tu berlaku evolution. Kalau kita tak betul-betul define dia punya karakteristik, okay, species A ada cengkerang timbul belah kiri, 2000 tahun akan datang dia dah cengkerang dia belah kanan pula. So kita dah bercenaru dah. So daripada kita dah define first cengkerang dia belah kiri, kita tengok 2000 tahun, oh, bila dah berlaku evolution, kita kena buat spesies baru ke, kita kena create spesies baru ke, ataupun kita kata ini spesies lama, cuma cengkerang dia lari sikit. So apa, the function of taxonomy dekat sini sangat penting lah untuk orang faham sesuatu animal ialah sesuatu animal. So kita boleh bukan animal tu ialah animal tersebut. Okay, terima kasih Pak Arif. Sebab memang saya tahu lah, sesiapa yang belajar taksonomi ni memang kena hafal. Betul. agak struggle. Nangis. Memang nangis. For those especially yang ambil biological 2 SEM ni ya. Okay. Hati-hati ya dengan taksonomi.